Babul istikharati wal musyawarah. Bab istikharah dan musyawarah. Anak murid pun dah habis lah kitab. Ramai tak bawa kitab, kan? Sebab kebanyakannya telah menghafal kitab. Kan? Ya. Yeah. Ataupun mereka bimbang mereka dituduh ahlul kitab. Darul Qutni dikatakan hafizud dunya, kata al-Imam az-Zahabi. Hebat tak hebat dia? Hebat dia. Dia macam sebahagian tuan-tuan ni lah kan. Masa orang kuliah dia main handphone. Darul Qutni apabila dia masuk dalam kuliah dia, dia tulis perkara lain, sedangkan guru dia baca hadis yang lain. Jadi anak murid sebelah, kawan-kawan dia marah lah kat dia, kan? Kata apa, sama ada kau tulis apa yang guru mengajar ataupun kau keluar daripada kelas lah. Kan mari kelas duk main. Habis kelas tu Darul Qutni tanya dia, berapa hadis yang Syekh baca tadi? 18 hadis. Darul Qutni baca balik hadis tu. Yang mana kawan dia yang tulis pun kena semak. Dia boleh baca balik. Dalam masa yang sama dia tulis benda lain, kan? Macam tuan-tuan kaki main handphone ni lah. Dia macam Darul Qutni, kan? Sebab tu dia tulis kitab Al-Ilal 16 jilid. Kata Imam Zahar, hafizud dunya. Alim, hebat. Kerana sangat kuat daya mendengar dan mengingat. Mudah-mudahan. Dikatakan Sufyan Ats-Tsauri, saya dah ceritakan malam-malam, Sufyan Ats-Tsauri bila dia pergi ke pasar, dia tutup telinga dia. Sebab kalau dia dengar, dia hafal. Jadi dia tak mau hafal benda-benda merepet-merepet. Punya kuatnya ingatan dia. Tapi masalah kita sebahagian kuliah main banyak kali tak apa-apa.